Aku oh, boleh. Spoink. Ada algoritma kasnya. Q dia, Q dia, Q dia. On the wild track. Boleh tu. Azrul jangan macam tu, Azrul. Yeah. Allah. Aku tak mati guys. Dapat. Oh, berani kau stun aku. Mati siut. Kosong my battery. What the freak siut. Alah aku dah charge. Tak on plug. Cantik. Tiba-tiba dia tiba-tiba dia padam. Cantik. Oh, oh, oh sebab dia mati. Mati. Hey, tengok. Dah ada water Isham. All is well, brother. Oh, aku dah sedap dah. Haa, ah, sekarang ni kau tak, mesti takut kan? Nampak? Cantik lah, Trul. Lawan sama Arya. Cantik. Okay, sebaik. Lari, lari, lari. Kira dah, kira. Cantik lah, Trul. Oh ya Allah. Nice. Kami masuk bawa masuk bagi kat dalam tower. Baru kau serahkan dia. Cantik Azrul. Let's race. Tak ada tak ada style. Lagi kau ke? Dia nak kill aku tu. Boleh Q dia. Masuk Q dia. Simple-minded. Cantik, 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 cantik. Dia lari ya. Okay. Oh, mati. Nice. Points for trying. Boy missing tu, boy missing. Double kill. This is fun. Allah Akbar. Malam level. Under attack. It's a hop skip. Dia dah rentuh, go nuclear aku. Oh! Eh, ada orang datang kotor. Oh. Oh. Allah Akbar. Next, next. Aku tak ada tip hero je. Hi, hi. Marah bae aku. Aku tak rasa. This is fun. This is fun. Wei, itu compliment kau tahu ah. Eh, masuk bagi aku ni. Oi, mati wei. Dia marah. Ai, bawa. Bawa. It's a hop, skip and a jump. Ya, sebelum aku nak pergi tu, aku meninggal tu ni. Budak ni ada kelima tu. Oh, nice. Allah Akbar. Ah, adakah, adakah? Kejap. Oh, ai, mati weh. Kejap, kejap. Ini dah keban. Cantik. Dia ada kelima tadi. Aku tak perasan. Oh, wow. Oh, cantik punya. Cantik. Okay, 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 okay. Kuil lah, kuil lah, kuil. Come get heal. Eh, kan cakap tepi ni. Man, oh tu. Oi, baik dia. Dia habis spell, dah spell, dah spell. Spell dah habis dah. Let's race. Gotcha. Kamu get heal ada lagi tak? Ada. Because I need heal. Oh, tak mati. Allah Abang. Apa yang sangat-sangat pun. Oh. Lagi, lagi, lagi. Kill sahajalah ni lah. Can you?
Oh, ya Allah. Man. Aku tercancel. Oh, aku rasa kena lagi. Nanti aku. Hei, sekejap bila dah ada tinggi by 40. Allah. Allah, hantar tu, hantar tu. Kenapa? Tak ada apa, tak ada sentry. Sentry tak ada sentry. Astaghfirullah. Hey, we don't have sentry, guys. Silent, right? Baik. Kau punya kok, ya. Allah, bro. Oh, Allah Akbar, Allah Akbar. Allah Akbar. Mana tak ada tu. Push. Your time. Nanti. Sana ke pokok. Oh, tidak. Allah Akbar, mati aku. Kenapa kepong aku lagi? Oh, kenapa kamu sini, Fazrul? Orang mau kepong. GG, guys. Kamu menyebabkan saya terikat tau. Kalau dia masuk, aku dia silent. Don't be so greedy. Kenapa pula ada little needle ni? Tu? Oh mak. Ah, dia dah ada ult dia. Sini. Wah. Nanti. Eh, push lah, guys. Damn, I love this. Hey. Empush, guys. Guys. Push beli. Yente. Yang datang. Em, kita tak ada apa-apa. Kita akan push je. Kita akan push je. Yente. Aku dah silent. Kena aim, silent aim. Allah Akbar. Mati. Cau. Pukul dia si. Razik pukul. Kena cau. Aku dia sebelah tuan. Aku lain. Pentik. Ya. Tak ada sentri lagi sekali. Sentri tak ada lagi. Isyam. Ni dah. Aku tank yang dia bagi aku cas. Aku tak boleh yakin nama isi. Ready? Oh, aku dah ada. Aku dah silam. Oh, cantik. Cantik. Aku dah ada sentry ya. Dah. Nanti. Kau jangan. Ilu. Okay. Kalau dah ada vision AM tu. Sumpah boleh. Tentu ya. Buat safety lah. Oh, dorong takut tu. Ah, dia ada buat safety saya. Dorong tak ada buy back. Bentar-bentar aku. Charmed, I'm sure.
Defend bawah. Kalau aku dapat tangkap, kau kena janji pada aku, kita menang eh. Rocket Azrul. Azrul! Ada pelik kan dia? Allah, kena juga eh. Bagus. Saya boleh, oh, cantik. Cantik. Ni guys. Lama eh. 16 harakat eh. Kena dulu. GG tu. Okay, kita pause. Hai. Yeah, boy. Team blue, AM, team AM, boy. Yes. Kau Azrul memulakan perang antara rumput tau. Dah mula lah. Yes. Aku dah bunuh. Kau itu apa, OP, man. Dua kali. Tertolong mati, pure.